Ketakutan utama adalah 5 tahun lagi kita celik mata, bisnes kita masih di tahap sama seperti hari ini. Sebab itu, antara matlamat kami menyebarkan ilmu keusahawanan secara percuma di majalah niaga adalah untuk membantu usahawan tempatan mengembangkan bisnes mereka. Kita tak nak kalau hari ini kita merupakan CEO, Chief Everything Officer. Semua perkara kita buat CEO Siti Ansyah. Mindset pemilik bisnes tu sendiri kita kena betulkan. Dalam marketing, kita perlu konsisten. Buat 3 bulan berturut-turut. Buat 3 tahun berturut-turut marketing. Kita boleh rujuk advisor ABS, Puan Ainun Muhammad. Berapa kerap beliau melakukan posting setiap hari. Sebab dia nak munculkan diri dia sekerap mungkin di kalangan audiens. Kalau kita tak kerap muncul di tempat sasaran pelanggan kita berkumpul, tak hairan produk kita tak, orang tak sedar pun wujud. Ini step yang pertama, kita nak jual sesuatu produk ni. Kita nak marketkan sesuatu produk ni. Step ini sangat penting. Step identify the problem. So macam mana kinetic sand? Kita guna kuasa bayangan lah. Umpamakan DVD ni, kinetic sand. Okay. Pasir untuk permainan kanak-kanak. Okay. Dia datang berjumpa saya, saya tanya, Tuan Ariff, macam mana saya nak pasarkan produk kinetic sand ni? Saya cakap apa? Ketepikan soal produk. Fikir masalah yang nak diselesaikan dahulu.